Masih lagi bersama dengan kami di Selamat Pagi Malaysia. Okey, untuk bajet 2022 2023 ini, setiap cadangan dan juga buah fikir yang diberikan oleh keluarga Malaysia pastinya akan dipertimbangkan dan juga akan dinilai untuk dibentangkan pada bajet kali ini. Di hari ini kita nak bersama dengan seorang tetamu saya yang cukup istimewa. Saya bersama dengan Datuk Seri Mahadi Badrul Zaman dan seorang perunding keuangan. Assalamualaikum Datuk Seri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana hari ini? Sihat? Alhamdulillah, terima kasih kerana menjemput ke RTM selamat pagi Malaysia. Terima kasih kerana sudi hadir. Tapi selamat, itulah Datuk Seri sihat. Tapi untuk ekonomi ha. secara keseluruhannya pada tahun 2022 ini bagaimana ni? Sihat tak sihat? Okey, soalan menarik sangat tu. Cucu <laughs> cemas nama nak cucu masa. Nah. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Mm. So kita sedar maklumlah daripada dua tahun lalu yang kita mm. semua satu satu negara mm. dan juga satu dunia dikenakan dengan uh, penyakit COVID-19. Ya. Yeah sejak so, daripada tahun 2020 sampailah sebenarnya tahun 2022 masih terkesan lagi. Hmm. Kita juga maklum dalam surah Al surah al-Baqarah ayat 155 Allah sebut aku pasti akan uji hmm. melalui lima lima benda. Satu, sedikit kelaparan. Hmm. Sedikit ketakutan. Harta, jiwa dan juga hasil tanaman. Maksudnya, memang ujian ini akan ada. Hmm. Allah SWT akan uji. So talking about ekonomi sekalipun hmm. memang ada ujiannya. So ekonomi tahun 2020 bukan sahaja di Malaysia, Malaysia ni dia akan efek juga dia akan uh, secara tidak langsung akan terkesan dengan uh, negara luar. Betul? Yang ini US. Nah, kalau hmm. kita tengok Amerika memang ada kejatuhan ...daripada tahun 2020, 2021. Hmm sehingga 2022 kalau cakap pasal Dow Jones ke Nasdaq ke dia saham-saham utama ni semua mm. memang ada penurunan yang agak banyak kalau bandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya. Mm. So sedikit sebanyak efek dengan Malaysia juga. Ha, tapi sambungan ayat Al-Baqarah tadi tu ayat 155 tu wa sabirin. Hmm berilah berita gembira kepada orang yang sabar. Ah ha, so makna kata walaupun apa apa saja yang berlaku pada ekonomi, hmm. yang penting kena sabar. Ha, kalau sabar, sabar insyaAllah kita boleh mengharungi ekonomi walaupun dia... Hmm. Ah, ha. ha, macam itulah. Okey. Ha. Dalam kesabaran itu juga pastinya kita perlu mencari solusinya bagaimana. Betul, betul. Ha. sebab kalau kita duduk diam saja pun tak ke mana. Jadi apa kalau kita nak cakap cabangnya banyak kalau dalam bajet 2023 ini tapi saya rasa untuk Datuk Seri ini baik kita beri penumpuan kepada perniagaan tu. Datuk, ha, Datuk Seri sebab ramai yang sedang masuk ke dalam industri ataupun bidang perniagaan semenjak dua menjak ini. Jadi sebenarnya apa yang diperlukan oleh para peniaga untuk bajet 2023? Ah ha, okey. Sebenarnya banyak orang nak berkecimpun dalam perniagaan. Mm. Perniagaan, pelaburan, banyak orang dah jadi minat dah pun. Yeah. Dia ni dia panggil sebagai gig economy. GIG. Mm. Apa maksud gig economy? Adalah usahawan lah. Mm. Sebab apa macam tadi pun kita tengok. Topik sebelum ni, dia kata orang muda tak nak bekerja. Mm. Ha, tak, ha, tak, nak, tak nak bekerja dengan orang, dia nak buat us, ha, sendiri. Yeah. Dia nak buat jadi usahawan. So maknanya usahawan punya perkembangan pesat membangun. Mm. Kalau ikutkan orang yang belajar, lebih daripada 60% tak nak sambung belajar dah. Mm karna semua belajar ni terus nak kerja. Hmm. So untuk orang muda ni yang nak berkecimpung dalam dalam ini, ni, yang penting yang saya nak sarankan kena ada 3 I. Hmm, Okey. Ha 3 I kalau betul-betul nak berjaya. Yang pertama kena ada apa? Iman. Hmm. Ha, ramai orang nak berjaya, nak ada perniagaan tapi tak ada iman. Hmm. Apa mesti tak ada iman? Dia tak jujur, dia tak amanah, ah. tengok nak, nak jadi skamer, Ha, macam ni, benda-benda ha. macam ni. Sebab apa? Iman tak strong. Betul? Tak ada platform iman tu. Betul. Yang kedua, apa dia eye second dia adalah ilmu. Hmm. Ramai orang buat berniaga sebab, oh kawan aku buat berniaga, aku pun nak buat lah. Hmm. Eh, jiran aku buat, aku pun nak buat lah. Dia baca paper, eh dia ni berjaya, aku pun nak buat lah. Tanpa ilmu yang betul. So hmm. apa dia buat? Bila dia buat tersontot. <laughs> tersontot. Dia tak punya jaya pun. Ha -ha. Lepas tu buat juga benda ling. Buat ha -ha. benda lain. Eh dia kata macam tak bolehlah aku ni. Ha. Ha -ha. so ilmu tu penting. Yang ha -ha. ketiga image. Ha -ha. Bila nak berjaya nak berkecimpung dalam perniagaan kena ada imej yang betul supaya ada trust dengan orang, ya. ada kepercayaan dan juga belief insya-Allah. Ha jadi itu tiga I daripada ha. Datuk Seri. Selain daripada I itu kita perlu ada satu P iaitu peluang. Ah ha, betul. Kalau tak ada peluang buat ada tiga-tiga tu -tiga kita tetap tak boleh e, nak bergerak ke hadapan. Betul peluang. Jadi peluang yang diberikan oleh pihak kerajaan sebenarnya banyak. Betul. Tetapi anak muda ni dia ada satu perangai dia, mm. dia kalau renyah sikit ha, dia dah faham. Ha, Oh, malah dari segi dokumentasi. Jadi dalam bajet 2023 ni, bagaimana sebenarnya solusi untuk kita memudah carakan untuk anak-anak muda ini hmm. supaya mereka lebih berminat untuk masuk atau mencuri bidang perniagaan? Okey, anak-anak muda di luar sana, saya boleh sarankan. Ya. Sebenarnya kita kena tahu tiga tiga segmen yang kita perlu tahu. Hmm. Satu dia panggil sebagai daruriyat. Daruriyat hmm. adalah keperluan. Hmm. Ramai orang confuse daruriyat dengan hajiat. Hajiat hmm. maksudnya kehendak, hmm. so keperluan dengan kehendak jauh berbeza. Yeah. Keperluan itu hmm. memang kena ada hmm. dia panggil daruriat, dia macam wajib benda asasi yang perlu ada. Hmm. Ramai orang dia kehendak dulu. Hmm. Dia letak kehendak dulu. So bila letak kehendak dulu, dia letak keperluan kemudian, pasal itulah hmm. ramai ramai orang muda yang ada uh, apa credit card tertunggak banyak, loan tertunggak banyak sebab bila dapat duit, hmm. dia tak tahu mana satu yang prioriti dia. Ah. Mana yang dipentingkan. Hmm. Ah so pentingnya kena ada daruriat, kena tahu yang mana satu keperluan. Hmm hajiat iaitu hmm. kehendak dan yang ketiga adalah taksir niat apa hmm. maksud taksir niat adalah kita punya akhlak baik kita punya sifat kita punya muamalah hmm. kita punya sifat dia sebab duit ni kan hmm. ekonomi cakap pasal anak muda ni hmm. topik menarik ni, anak muda ni sebab duit ni ada ada feeling hmm. ha, duit ada feeling duit ni akan pergi kepada orang yang positif ke negatif hmm. of course positif duit akan pergi kepada orang yang energi dan semangat kah? ataupun macam Ha. Betil. Ha, betil, ya. So duit takkan datang kat situ So maksudnya orang muda kat luar sana Saya sarankan kena tahu yang mana satu keperluan Yang mana satu kehendak mm. Dan macam mana nak jadikan akhlak yang baik Untuk dapat benda ni Hmm, okey. Bercakap mengenai duit tadi tu saya menarik. Sebab apa? Kerajaan banyak memberikan bantuan wang tunai, yes. ha, bukan sahaja kepada belia lah, tapi seluruh keluarga Malaysia. Tapi adakah perlunya bantuan wang tunai ini diteruskan dan juga ditambah dalam bajet 2023 atau mungkin ada satu rancangan yang lebih besar perlu dilakukan? Sebab kita tahu duit ni habis. Ah, ha, tapi kalau perancangan masa depan dia boleh berkembang. Teruskan. Okey, menarik. Uh, Masih tadi fikir cakap kan, sebenarnya orang, anak muda especially kan, dia bila nak buat sesuatu dengan kerajaan, hmm. of course lah kan kerajaan nak bagi macam tu je pun. Hmm. Dia ada proses-proses nak kena go through tu. Yeah. Sebenarnya proses tu taklah renyah sangat kalau ikutkan hmm. sebab apa yang anda akan dapat berbaloi. Yeah. Ha, contoh banyaklah, tekunlah, PUNP lah, mm -hmm. PNS lah, pelbagai lagi badan-badan kat luar sana yang memang mengaluh alukan Betul. Sampai saya jumpa klien saya dia kata, uh, Mahdi tak ada ke... Uh, siapa-siapa your you friend ke hmm. apa ke yang nak minta kami ada dana. Ha, nah, kami ada dana. Ha Tapi kenapa dia minta? minta. Ha so, mungkin macam Shafika tadi renyeh tak nak buat ataupun mungkin dia tak eh. ha aware. Tak tahu pun. Ha so saya sarankan bila bajet dia akan keluar dari hmm. insya Allah, next week kan. Hmm. Minggu depan bila bajet keluar, tahu detail, hmm. Hmm. tahu apakah peluang-peluang yang yang kerja anda sediakan hmm. apa sebenarnya. Betul. So macam Syafiq tanya tadi, kalau kerajaan bagi duit, mm. memang dah bagi duit selama ni. Mm. So ada perlu diteruskan. Okey, dia ada pro dia tu, mm. dia ada cons dia juga yang tak baik dia tu. Mm. Ada yang baik, ada yang tak baik. So, yang baiknya of course kita akan bantu golongan B40. Hmm. Kan kita ada tiga golongan B40, M40, T20. Hmm. So, B40 memang telah dibantu setelah sekian lama. Sebenarnya daripada PKP lagi, ada monetarium, ada bantuan uh, cash dan sebagainya. Hmm. Cuma saya rasa bantuan yang perlu dilebihkan sedikit adalah M40 tu. Hmm. Sebab M40 dia dia macam kurang diberi perhatian sikit. T20 ni okeylah dah macam dah ada duit lah Ma, kira kan. Boleh lah. Boleh Boleh sempat lah. lah kira. B40 dah ada banyak bantuan. Cuma uh -huh. M40 ni yang diperlukan. Ya. Yeah. Kan, ah, empat ini sebab dia orang dia orang dah terikat daripun dengan banyak komitmen-komitmen mm -hmm. so, Bila terkesan kan? Ah, dia orang yang paling mm. paling kena banyak. Betul. So kita tahu macam nak memancing lah kan? mm -hmm. kita kata bagi orang ikan bagus ke, bagi pancing bagus ke? So mm. bagi pancing bagus sebab dapat ilmu memancing boleh cari ikan lagi banyak. Hmm. so sama juga dengan kerajaan boleh teruskan apa yang dilakukan cuma lebihkan beri uh, ilmu hmm. beri cara untuk dapatkan uh, duit tu yang tu yang penting benefit hmm. saya rasa personal view lah saya setuju dengan apa datuk sri katakan tadi sebab kerajaan ni banyak projek sebenarnya betul, tapi bila betul. minta lesen semua tak ada lesen hmm. lesen tu one off je sekali betul. je ambil renew pun mungkin 2 4 tahun lagi baru nak renew tapi itulah betul, mungkin betul. anak muda tak nampak lagi di situ kan okey selain daripada itu mungkin harapan dan juga apa yang datuk ingin lampat dalam bajet 2023, 2023, ini? Apa di antara bidang ataupun kawasan yang mungkin kabur-kabur 2022 ini tak ada yang perlu ada dalam 2023? Okey, saya punya pendapat persendirian persendirianlah mm. saya. Rasa. Sebenarnya kerajaan dah buat macam-macam mm. dah. Buat. Sebenarnya kalau ikutkan baru-baru ni eh uh, ikutkan Malaysia punya global peace dia dapat daripada ranking 23 sampai nombor no 18. So yeah. maknanya apa yang dilakukan kerajaan memang mendapat perhatian dunia. Mm. Bukan sahaja perhatian negara-negara uh, jiran tapi perhatian dunia melihat negara Malaysia sedang membangun mm. daripada keselamatan dia, daripada ekonomi dia. Okey, contoh sekarang ni ekonomi Uh, ringgit kepada US tadi hmm. pagi saya tengok dekat-dekat 4.63 hmm. paling tinggi lah sebenarnya dalam hmm. sejarah tak pernah-pernah capai 4.63 yeah. ringgit kalau compare to US tapi ingat jangan-jangan panik jangan ingat oh kegawatan kan ni hmm. jadi macam 97-98 kan bukan makna kata tapi kalau okey 2 ringgit dengan US, mm -hmm. tapi ringgit dengan uh, Singapore contohnya, ringgit dengan yen Japan contohnya, mm. ringgit dengan uh, pounds uh, UK, uh, Euro punya doing well. Mm -hmm. uh, mm -hmm. Bagus sebenarnya men mm -hmm. meningkat. Mm -hmm. Cuma US saja yang effect. Tapi ada juga dia punya pro dia. Mm. Pro dia kalau orang yang buat export mm. ke negara luar which is US. Sebab sekarang ni banyak negara semua guna USD. Yeah. So waktu tu okeylah yang orang yang buat export ni akan dapat lebih. Ha. Hmm. Ah, so kita tengok kebaikan daripada keburukan. Ha. Ah, ah. Seronok sebenarnya saya berbicara bersama dengan Datuk Seri Mahadi ini kerana macam-macam skop yang boleh kita bincangkan tak tapi tak cukup 10 minit tak, tak, tak cukup Datuk Seri. Mungkin kita lepas ni kena open table kat luar lagi. Banyak boleh kita point. pelajari bersama dengan Datuk Seri lagi. Bukan Syabat. mudah nak jemput Datuk Seri ni. Ha. Ah. Okey, terima kasih banyak kerana sudi bersama dengan kami saya. untuk berbicara mengenai ekonomi dan solusi 2023. Okey, seterusnya kita nak bersama